Jadi amalnya kalau siapa dia jadi malah lewat amal. Jadi malahlah semayah, malahlah baca Quran. Kalau anak pinok kita pun malah. Weh, budak ni malah semayah. Malah berat kepala nak semayah. Kita sendiri pun malah. Nak gerak pergi malah. Amal nak hajar amalnya-amalnya ni. Amalnya nak weh kita rajin lewat amal. Cuba kita tanya di klinik semua tanya. Ubat ke apa nak weh rajin buat amal? Tak ada. Kita tanyalah bomo besar mana pun. Kita tanyalah si rorok, kita tanyalah bomo besar. Eh tanya doktor, he mo kun mo miya arai ba ti hai ra mini kawa. Hai ra kaya na ibadat. Cuba kita tanya bomo. Bomo nak jawab tak leh. Ambo jamin kat clicking ni. Kita tanya doktor semua di si rorok, di hospital besar. Ha ya arai cak tam hai ra kaya na ibadat to Allah Subhanahu wa taala. Ubat gapo? Bomo nak jawab tak leh. Ni malam ni mo nak oyak. Siapa dia berat di hati kau laku, berat di dalam kehidupan, berat di dalam buat amal, berat dalam nak baca Quran, berat dalam masalah nak bergerak pergi. Amal nak wayak. Satu amalnya setiap kali lepas maya, baca alam nasyrah 11 kali. Ni amalnya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah lanka sadrak wa wadu'na anka wizrak. Alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ha baca ayat ni. Alam nashrah mana adakah kami bukakan dada engkau Muhammad? Ya sebab orang duk malah yang mari dicicai, yang mari dihuacai, yang mari dihati. Dengan sebab hati ni duk kontrol, duk mengawali oleh syaitan, sebab tu jadi malah. Sebab tu baca ayat ni 11 kali nah, 11 kali alam nashrah wa amma fuak malas semaya, malah nak bangun subuh, malah nak baca Quran, baca alam nashrah tiap-tiap kali lepas semaya 11 kali. Lepas tu doa Nabi hajar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa na'udzu bika minal ajzi wal kasal wa na'udzu bika minal jubni wal bukhli wa na'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Baca doa ni. Doa ni nak 11 kali. Ha 11 kali nah. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Baca ni. Ha deh. Ha amalannya kita baca alam nasyrah saat itu ha nah 11 kali dan baca doa hak Nabi hajar saat itu berapa kali? Yakni kita bacanya nah 11 kali nah. Ha alam nasyrah ialah 11 kali. Ha nah. Amalan untuknya apa? Yakni untuk kita nak wi rajin dalam amalan. Ha nah. Amalan untuk apa? Yakni untuk rajin di dalam wa amanah. Untuk rajin nah, gawa, yakni rajin dalam buat amalan kita, maka kita bacalah alam nasyrah yakni 11 kali dan pula kita nah, ha nah bacakan Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahril jal. Nah, amalan untuk rajin ha buat amanah. Ha alam nasyrah ha ialah 11 kali dan pula nah ha bacanya Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah ha rajin untuk buat amal nah ha amalan tu. Apa tu apa maknanya? Ha makna kata nah nah ha nah alam nasyrah 11 kali nah alam nasyrah 11 kali ha kita baca alam nasyrah saat itu nah 11 kali. Nah, baca alam nasyrah 11 kali, lepas tu baca doa saat itu. Nah, ha, berapa kali? Yakni kita baca doa saat itu, Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Hei Allah, aku minta berlindunglah dengan engkau minal ajzi daripada kebenar, daripada kelemahan. Ha, makna kata minta utah lindung kita daripada kelemahan, wasa lemuh, wasa letih, wasa penat, wal kasal dan pula daripada malah. Ha deh, berasa malah tu minta lah Allah Taala pelindungkan daripada kita. Ha deh, wa a'udzubika minal jubni wal bukh dan minta Allah Taala lepas kita daripada penakut, melindung kita daripada penakut dan pula daripada malah. Deh, minta wi Allah Taala lepas daripada tu. Ha deh, minta wi Allah Taala lepas daripada penakut lagi pula daripada bakhil. Nah,
Ha tu daripada nah habaqi saat itu insya-Allah ha kita minta ya Allah Taala lepaskan kita daripada penakut dan pula baki insya-Allah ha mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kepada kita saat itu nah rajin wa amal rajinkan ibadat rajinkan masalah segala-gala nah ha tu dia insya-Allah nah ha kita pakat-pakat wa amal nah alam nasyrah sebelah kali dan pula Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika minal jubni Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazam lamulalum. Hei Allah ku minta lindung kepada engkau daripada duka cita. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Hei Allah ku minta lindungkan dengan engkau daripada dukaan dan duka cita. Ada. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah ku minta lindung dengan engkau minal ajzi daripada kelemahan wal kasal lagi pula daripada kemalasan. Masalah malah. Malah saya kita gapo ini minta wi Allah Taala lepas daripada malah wa amal, malas semaya, malah baca minta wi tu helpah. Deh. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh. Dan minta Allah Ta'ala lepaskan kita daripada penakut dan pula bakhil. Wa'uzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Dan minta Allah Ta'ala pelindung kita daripada orang deki kena. Daripada orang saat itu mengerasi kita. Wa karuk kita, wa tak mulai kita. Wa qahri rijal. Dan kalau kita ada lekat hutek, minta wi Allah Ta'ala lepaskan daripada kita. Nah, itu dia. Itulah amalan-amalan untuk nak lepas kita daripada masalah kemalasan dan pula gangguan masalah cipta kita.